Assalamualaikum semua. Hari ini kita akan main game Squid Game Part 2. Ada orang kata ni, dia suruh kat komen, dia suruh saya buat lagi sekali sebab dia tak puas saya main game Squid Game. Main Squid Game sebab hari tu kan saya ada orang tu dia bunuh diri. Dia bunuh diri, tapi dia bukan bunuh diri. Dia bunuh diri sebab tak tahulah kenapa masa kat bridge tu untuk pilih tu. Okey, oh ni, tengok ni. Rambut terpacak-pacak warna kuning ni, ah tengok ni. Pacak-pacak Arbakal ni nama dia. Oh, ada orang nama kuning. Kuning. Mari je. Alice_dog1. Oi, saya terkeluar. Okey. Classic game mode. Kita akan classic game mode. Okey, sekarang ni ada 140. Siapa nak apa tu? Siapa nak add friend saya? Boleh add friend saya sekarang. Koyum Kanis ya semua. Betul ke? Bukan tulis nama Max tau. Tulis Koyum_Kanis. Y2. Okay, kita dah start. Let's go. Okay, kita dah start. Okay, hello semua. Allahu Akbar, terbalik pula. Okay. Tak nak lah become guard. Saya tak nak guard, nak player. Okay, let's go. Jadi player. Okay, jadi player. Okay, kita dah masuk sekejap je. Dia cakap, avia. Betul dah, masuk dah. Oi, peliknya. Ha, jomlah. Pergi ke sisi lain dan anda akan selamat. Lampu hijau. Lampu merah. Hui, sikit je lagi. Lampu hijau. Hui, tengok tu ada ikan. Ikan main Squid Game untuk dapatkan duit. Tengok ikan. Allah. Hukum aku cipi ya sumida. Eh, oh jalan lagi. Okay, Allahu Akbar. Ni yang peliknya, kenapa dia besar? Tangan dia lain macam perempuan. Memang dia perempuan, takkan dia lelaki pula. Dia pakai skirt, lepas tu badan sadar. Allah. Tengok muka dia. Muka dia, apa tu, dia macam relax je. Macam, eh takpelah, nanti saya bunuh diri. Nanti kalau saya fail, nanti. Allahu Akbar, tengok tu. Bocil mabar. Dia mati, bocil mabar. Allahu Akbar. Allah, siapa tolak saya tadi? Push. Ha, siapa dia? Allahu Akbar. Okay, jom kita teruskan masuk. Kita akan panjat macam zaman dulu. Ada 3 orang, satu perempuan, satu lelaki. Ya, itu saya, orang Malaysia. Hahaha. Nampaknya semua permainan telah sampai ke tamat. Oh, bagus, ke tamatnya. Okay, dah sampai sini dah. Okay, let's go. Kali kedua, ni macam tempat yang fake lah. Good luck, don't be tiger. Kalau buat jadi tiger, akan mati. Selamat tinggal. Dan awak akan lose. Allahu Akbar, tu tiger. Lari tiger. Ada tiger, dia lying. Siapa pegang tiger, dia macam kayu lah. Kena tembak. Ni saya rasa ramai ni orang ni. Saya rasa saya nak pergi jambatan tu lah. Nampak best je jambatan tu. Allah. Okay. Tadi saya nampak ikan. Ikan kepala kecil. Ikan kepala. Ikan. Tapi dia pakai kostum ikan. Pelik. Dia nak dapatkan duit. Sebab itulah dia lain macam sikit. Allah. Jab jatuh. Allah. Jab berjatuh. Oh, ingatkan saya jatuh. Allahu Akbar. Jatuh juga. Oh, jap tak pernah putus asa. Oh, kejap. Oh, tu pakai ikan tu ke? Allahu Akbar, jatuh. Ah, tu saya nampak tiger. Hello tiger, mari sini tiger. Saya tak takut of anything. I don't scare of nothing. Cakap bahasa English pula. Okay, jatuh. Okay, jatuh. Lagi apa tu? 37 saat je lagi. Okay. Ada kadang dalam komen dia cakap buat lawak sikit. Okey, saya akan hari ini kita akan buat lawak dengan Ting Wan, dengan Arbakal, dengan apa tu, Morno Justin. Kyle, sini Kyle, kepala merah.
Semua orang duduk kat sini supaya tak jadi tagger. Semua orang, marilah sini. Lagi 10 saat je lagi masa tu. Think, want, nothing. I like me. Jab yang tadi jatuh tu tadi. Okay, dah habis. Let's go. Ni lubang apa ni? Lubang dapat duit adalah. Weh, tengok tu. Ada orang dah mati. Nasib baik saya tak jadi tagger. Kalau jadi tagger kan tadi, 10 XP survive a game. Ha ha ha. So, sediap-sedialah untuk Allah. Ni semua salah ikan. Sediap-sedia untuk jangan nak menipulah mimpi indah tu. Pelik-pelik zaman sekarang. Kenapa terang je nampak ni? Oh, I forgot to say, you get baseball bat for protection. Kan saya dah cakap. Saya dah cakap kan tadi. Saya dah cakap. Hari ini bagi mimpi indah, okay? Lala sekali dia terlupa nak bagi basketball. Untuk main apa? Basket. Bat ball. Baseball bat. Nak main apa? Oyo, Kayo Mexican. Maxen. Hello girl. Hello woman. Allah, ada orang tepuk saya. Lari. Kau tengok adakah tu gangster tu jalan, tengok. Tak nampak muka. Allah, siapa tembak saya? Jeb, jangan bunuh saya, Jeb. Kita kan kawan baik dia. Hasha mati pun. Ni. Hasha bacon. Haraplah awak nak dapatkan. Oi, janganlah bunuh saya, Jeb. Kita kan kawan baik, Jeb. Takkan nak jadi busuk macam. Haha, nama dia Elvis Jagabus. Bunuh, matilah, selamat tinggallah, matilah. Allahu Akbar, siapa tolak saya? matilah Bacon. Tak ada harap awak nak dapat Avivia. Mana orangnya? Oi, ada hacker lah. Hacker. Mati pun, kepala jerung. Oi, lari, kepala jerung. Jerung, awak sepatutnya makan orang jerun. Jerung. Awak makan orang, tapi guna baseball bat. Weh, yo, orang kuning, mari sini. Oh, buat tidur. Ha, selamat pagi. Hari ni hari yang indah. Okay. Kita akan makan gula-gula. Potongan biskut. Jika biskut gula dalgona pecah, anda akan dibunuh. Alah. Ya Allah, Akbar, bintang. Oh, let's go. Let's go, baby. Korang noob, baby. Hahaha. Gemuk, baby. Kuning, baby. Hahaha. Tiba. Aku, dia survive macam aku. Ni apa ni? Cium ke? Cium biskut ke ni? 12 tangan kat biskut. Tapi dia tak nak potong. 9. Selamat tinggal lah. Ashafrandl. Mati. Kecing. Mari kita lihat biskut tersebut. Allahu Akbar, mati yo. Okey, jambatan kaca terletak sebelum anda pilih laluan yang betul atau jatuh. Oh, jatuhlah, matilah kita. Oh, saya tahu, saya dari dia. Jangan bunuh saya! Habislah tension dah. Kenapa dengan air ? Kenapa pecah je kat sini?
Oh ya, arwah lah kita kat sini. Okeylah, sampai di sini sahaja kita. Kita tak pro dah. Saya ingatkan kita boleh jadi pro sekarang ni, tapi kita tak boleh jadi pro. Okey, sampai di sini sahaja. Banyak arwah kat situ. Saya pun jadi arwah dah. Okey, sampai di sini sahaja. Selamat tinggal. Muka kena tutup dengan kaki. Okey, bye. Minta maaf.